Halo, cikgu-cikgu semua. Saya Wun. Jumpa lagi. Apakah yang akan kita bincang pada hari ini? Pernahkah cikgu nampak perkataan handed in? Ataupun cikgu dah biasa dengan perkataan ni? Yang ni turn in. Handed in akan jumpa dekat mana? Mari saya tunjukkan. Okey, handed in jumpa pada phone. Nampak tak cikgu semua? Okay, handed in. Handed in dengan turn in dua-dua maksudnya sama. Okay, dalam mobile apps Google Classroom guna handed in kalau murid dah hantar kerja rumah. Kalau dekat desktop, okay, guna turn in. Okay, turn in. Apa yang kami perlu buat? Import markah. Okay, import grade. Okay, proses sama saja. Import. Okey, dah ada markah kan? Saya tak nak return dekat sini ya. Saya guna apps. Okey, nampak tak cikgu-cikgu semua? Okey, sekarang handed in ah. Saya refresh phone saya sekarang. Okey, saya refresh. Nampak tak dah ada markah? Nampak tak? Dah ada markah. Okey? Lepas import markah, cikgu bolehlah return kepada murid-murid. Okey, harap-harap sharing saya pada hari ini jelas. Bye.